Assalamualaikum. Nampak tak saya kat mana? Saya dekat Pasar Karat ya. Dah ada pulut kuning. Pulut kuning, rendang ayam, rendang daging, rendang kerang, pulut pandan, sambal kena petai. Okey, kat sini Pasar Karat ada macam-macam ada. Jadi, kalau nak pergi makan-makan, hai. Pergi makan-makan. Nak pergi beli makanan. Pak Azil pun ada. Ada sate, pagi ada sate macam-macam. Wah, masa siapa nak jalan-jalan kat sini. Nampak meriah ya kat sini. Hai. Hai. Kita tengok orang beli macam-macam ada kat sini. Nampak tu. Best. Hai. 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 Wah, gila. Bestnya kat sini. Ada macam-macam. Yang bestnya sebab apa? Kita boleh naik. InsyaAllah, dalam berkongsi seawal 3 minggu. Macam-macam ada. Wah, meriah lah kat sini. Ada macam-macam ada pak. Malu jalan. Kat sini pak ada pasar tani kat sini. Pak nak beli ketam, nak beli ikan, nak beli sotong, nak beli udang, semua ada. Ha pak ni. Luas gila lah. Memang panjang gila. Apa tu? Bestnya. Apa? Nak naik ke? Boleh. Sampai depan. Boleh letak. Boleh lah. Satu orang juga. Bestnya kat sini. Nanti kamu hantar, kamu bagi data saya. Pulut kuning pun ada jual kat sini. Kalau sesiapa nak beli ada kat pintu masuk tu terus ada jual pulut kuning. Pulut kuning, rendang ayam, rendang daging, rendang kerang, pulut pandan, sambal tumis petai. Kat stadium, stadium Shah Alam. Sama Abang Azil. Abang Azil. Abang Azil. Abang Azil. Abang Azil. Meriah gila kat sini. Ada macam-macam aja.
Kalau nak beli segala sayuran, segala buah-buahan, segala petai, segala kedondong, segala apa semua ada kat sini. Hai. Hai. Kami jual pulut kan tuan ah. Terima kasih. Saya round kat Pasar Karat ni sebab tak senang, orang nak beli apa benda pun ada. Pilih kering, bawang, apa, repek, apa semua ada. Nak beli makanan sekejap, beli makanan sekejap boleh? Oh, boleh. Saya berhenti sekejap nak beli makanan sekejap. Ini untuk anak saya. Nak beli makanan. Jawan goreng. Ah, nak beli kapuk, kapuk leko. Kata gambar. Tu dia tengah kita apa tu? Dia apa dek? Manja. Oh, manja. Rupalah. Dia dari kiriman Tuhan. Ha, itu paling seronok saya tengok akak, mata akak itu. Ha. Gelar mama tu. Alright. Kenapa? Nak ni dengan kopok. Ini best. Hari campur boleh tak? Oh, boleh. Oh, campur asin. Ah. Ah, asin. Ya, apa? Ah, datang ni. Hai kedepan. Ini kapal. Tak apalah. Ini berapa satu? Tiga ringgit. Awak selfie lah. Satu. Satu. Okay, selfie juga. Okay, sini kakak. Okey, terima kasih. Sama. Okey. Terima kasih, Kak. Terima kasih ya. Okey, saya dah dapat beli keropok. Okay. Untuk adik, ada pokok bunga rose. Itu best lah macam tani kat sini ada. Semua ada. Sini. Okey. Okay. Okay dah, thank you. Bang. Memang best kat sini. Punyalah panjang. Dia tu
jual macam-macam. Ada songtang tu, ada roti kaya, ada macam makanan semua heaven. Hello, boleh berhenti sekejap tak? Nak beli makanan sekejap. Aku tak tahu.